Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Terus. Wow. Terus guys. Wow. Katanya guys. Assalamualaikum. Wow. Wow. Tuh guys. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Pak Po, gimana Pak Ponya nak? Pak Po. Wow, tuan. Aku pintar gitu. Lagi. Keren. Terus. Enggak mau katanya guys. Terus. Wow. Katanya. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Wow. Tuh, mantap gini kok, guys. Wow, keren. Wow. Wih, mantap. Wow. Pak Pau. Matok, guys. Pak Pau. Tuh. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Terus. Terus. Wow. Keren. Wow.